Kembali lagi dalam rancangan Ketuk-ketuk PKP, masuk di hati, masak sambil menyanyi. Okey, hari ini kita akan masak tiga jenis hidangan masakan Melayu. Okey, kita mulakan dengan pemuka saya. Saya nama tak tahu bergedeh, so saya kenalkan tentang ketua. Saya potong sebab saya senang masak ini. Dah gisah. Tak gisah lah, korang nak guna ayam pisang boleh. Haa, okey, ni isi topok. Topok ni korang boleh jumpa dekat pasar raya. Sebenarnya dia tahu bulat. Ayam ni lah tahu bulat ni. Lepas tu korang buat X kat tengah-tengah tu. Lepas tu korang keluarkan lah isi topok tu. Ha, jadi macam tadi yang saya tunjuk tu. Ha, saya panggil topok. Ada orang panggil tahu bulat. Macam tu lah. Okey, ni bawang merah dengan bawang putih. Ha, bawang putih sikit je. Okey, ni cili padi dan daun sop. Itulah, siapa yang nak pedas, anda tak lagi pedih. Kalau tak nak pedas, anda tak ada apa. Okey, sediakan periuk dan kita nak rebus kentang yang tadi kita dah potong-potong tu. Ha, kita rebuslah dia sampai dia empuk. Ha. Okey, kita panaskan minyak dalam kuali. Okey, kita masukkan bawang yang kita dah cincang tadi. Bawang besar dan bawang putih. Okey, kita gaul. Lepas tu kita masukkan daun gisal tadi dan kita gaul lagi kan. Nah, lepas tu biar dia masak sikit. Okey, kita masukkan daun sup dengan cili padi tadi. Okey, kita gaul. Okey, kita masukkan garam. Nak tambah perasa yang lain pun boleh juga. Tambah lada sudah ke, lada hitam ke. Ikut sekata korang lah, masakan korang. Ha. Okey, ni kentang yang dah direbus dan dilecit. Lecit tu korang tahulah macam ni kan, muka lecit pula. Okey, ni intilah. Dah siap masak. Okey, ni topok tadi saya cakap. Okey, korang masukkan bahan-bahan yang saya cakap tadi tu dalam satu bekas. Masukkanlah inti, topok, daun sup yang lebihan daun sup tadi, cili. Lepas tu korang gaul sampai sebati tau. Lepas tu korang masukkan inti tu dalam kelonsong topok ni. Jadilah macam ni. Ha, nampak tak comel tak. Macam bintang di langit menghiasi angkasa. Okey, ni topok yang kita rendahkan yang terlalu sebelum kita goreng. Okey, kita goreng dia. Masuk satu-satu. Pastikan minyak tu panas lah tau. Ha, okey. Okey, ada tips untuk nak kalau tahu korang tu crunchy-crunchy, korang buat tepung jagung. Air tepung jagung korang simbah je dekat atas tu. Ha, nanti dia akan macam tu lah. Lepas tu nanti tahu bergedi korang memang crunchy gila sedap. Oh, kata sting aku yahoo. Okey, dah siap. Okey, lepas tu korang hidangkanlah dengan kicap cili yang korang selalu makan dengan goreng pisang tu. Okey, kita nak mulakan dengan hidangan pertama, tapi kita nak masak nasi dulu lah. Kita genok saja, senang. Ha, okey, ten. Okey, kita masak dalam 6 minit je, tak lama pun. Senang je kan perut ni. Okey, kita mulakan dengan masak. Saya campur dulu. Okey, kita mulakan dengan bahan pertama adalah kacang panjang. Jangan confuse, ni bukan kacang buncis. Okey, ni cendawan lah. Takkanlah tak kenal pula kan. Okey, ni dan ni pula lada merah. Okey, lada merah. Okey, ni bawang putih, bawang merah dengan kamilis. Kita blend dia jadi macam ni. Ha. Okey, panaskan minyak dulu. Okey, kita masukkan bahan yang nak ditumis. Okey, kita gaul. Kita ha. Lepas tu kita masukkanlah kacang panjang tadi. Kita gaul lagi. Ha, gaul tu. Ha, bacalah bismillah juga. Jangan tak baca bismillah. Ha, tak pun selawat lah kan. Ha, itulah. Lepas tu dah gaul. Sambil nak menunggu tu korang boleh nyanyi. Empat darah duduk di tepi sungai. Okey, masukkanlah cendawan. So korang bolehlah sama menyanyi tadi. Duduk menjerah si ketam lava tu. Okey, kita gaul. Lepas tu kita tambahlah cili besar tadi. Lepas tu kita perasakan dengan garam dan lada hitam. Tak kisah tak apa pun. Lepas tu dah siap. Okey, ni bahan-bahan yang telah ditumbuk. Bawang besar, bawang merah, bawang putih dan sedikit kunyit. Kita tumbuk-tumbuk je, tak payah pakai blender. Senang. Okey, lepas tu yang ni dah lada pisang. Orang banyak cili pisang lah. Beli je kat mana. Lepas tu ni belacan sikit, ada daun limau dengan asam keping. Lepas tu ni jintan, halba dan kerusi. Okey, ni ikan duri yang telah disiar dan dipotong. Ha, comel kan? Okey, kita panaskan minyak dalam kuali. Lepas tu kita masukkan halba, biar orang kata tu ada bau-bau sedap lah kan. Lepas tu kita masukkan bahan yang telah ditumbuk tadi. Okey, kita tumislah dia sampai naik bau. Okey, go. Lepas tu kita masukkanlah jintan ke dalam benda yang tadi kita rumus. Okey, lepas tu kita gaul, kita letak dia, kita letakkan belacan kat dalam tu. Okey, kita nampak cantik. Kita masukkan cili kisar. Okey, dia bergantung pada ikan. Kalau ikan korang banyak, korang tak banyak. Kalau ikan sikit, kita tak sikit. Ikutlah kuantiti. Haa, gitu. Lepas tu bila lada ni kan, kita kena biar dia lama-lama sikit. Baru sedap lah, orang kata garing. Biar sambal tu garing. Okey, lepas tu kita tak krisik. Kita biarkan krisik tu hancur sekejap. Lepas tu kita letakkanlah daun limau. Daun limau ni ikut orang juga. Ada yang letak daun kusum, ada yang letak daun kantan. Ikutlah masing-masing punya hidung kan, nak bau masakan diorang tu.
Okey, lepas tu korang biarkan seketika. Okey, korang tak ikan satu persatu. Macam one little two little three. Macam tu lah. Okey, tak selesa-selesa orang tu tu selalu cakap jangan selalu nak nyanyi-nyanyi dekat dapur sebab nanti kahwin dengan orang tu. Apalah, ada je yang tak kahwin orang tu kan. Asalkan jangan suami orang. Okey, tambahkan air dalam masakan tadi tu supaya berkuah lah. Takkanlah nak pakai-pakai gitu kan. Orang suka je berkuah. Okey, kalau tak cukup tambah lagi air. Lepas tu korang letaklah perasa. Tak garam ke, tak gula ke. Yang suka hati korang. Lupa rasa keping. Tapi ada setengah orang letak akan jauh. Ikutlah masing-masing. Lepas tu korang gogol. Lepas tu dah siap. Makan-makan. Okey, lepas tu kita masak sambal macam terung asam. Okey, mesti korang tanya apa benda warna kuning ni kan. Inilah terung asam. Dah lama pun terung asam kan. Mesti lama asam. Takkan manis pula kan. Ini pun jiran sebelah yang bagi rajin kan. Dia bagi-bagi. Lepas tu bila korang dah kupas, dah kena macam ni. Macam limau-limau sikit. Lepas tu korang potong kecil-kecil. Lepas tu korang carilah belacan yang bakar, cili babi dan cili besar. Lepas tu korang blender dan korang campurkan dengan terung asam yang korang potong-potong tadi. Lepas tu korang gagal-gagal-gagal. Lepas tu korang nak tambah gula pun sikit. Boleh. Tak ada masalah. Lepas tu dah siap. Makan-makan. Gitu inilah hasil hidangan kita hari ini. Okey, jom pun makan guys. Okey, untuk pencuci mulut aku akan buat badak tenggelam. Salah, badak berendam. Okey, korang kena blender daun pandan ni. Potong-potong badan dia dalam blender. Lepas tu letak air sikit. Tak apa warna hijau. Lepas tu 2 cawan ataupun pulut. Dan korang tak garam sedikit. Lepas tu korang campurkan dengan air yang korang dah blender tadi. Dan habis. Lepas tu korang buat dough dan toin. Macam ni jadikan dia dough macam ni. Untuk inti dia pula, korang campurkan kelapa parut, gula melaka, gula pasir dan daun pandan dan korang masaklah sampai dia masak, okey? Lepas tu nak bentukkan badak berendam tu, korang ambillah sikit. Lepas tu korang buat bulat-bulat macam ni. Bulatkan suara sekali. Ha, gitu. Lepas tu korang masaklah dia dalam air yang mendidih. Lepas tu masuklah satu. Lepas tu tunggu sampai dia terapung dan angkat. Lepas tu untuk dia punya kuah santan, korang masukkan air sedikit saja. Lepas tu masukkan santan, santan satu kotak. Lepas tu masukkan garam sikit, orang kata biar ada masam-masam sikit. Lepas tu korang masukkan gula, orang kata lemak manis. Ala amboi. Santan dan kelapa. Ala amboi. Lepas tu korang tambah air sikit. Lepas tu biarlah dia mendidih sekejap. Lepas tu korang buat bancuhan air tepung jagung dan korang letak dalam ni. Lepas tu korang tengoklah kelikatan dia yang mana korang nak. Okay, kalau korang rasa dah pekat dah likat tu, okay, korang nak angkat lah. Lepas tu dah siap. Inilah hasilnya. Badak berendam. Tapi kalau tengok di sini, tak tahulah mana badaknya, mana tak tahulah mana muka badaknya. Okay, thank you.